Ini seronok ke tengok Hakim suka ayah. Oi, seronok weh. Seronok. Dengan bangganya. Okay, Ellie. Why not you move on? Seronok ke Ellie? Dapat tengok kehancuran kawan baik, kawan yang rapat ni. Seronok ke tengok relation diorang tu hancur? Mika dengan ayah ni hancur. Seronok ke tengok? Benda tu kalau jadi dekat Ellie, Ellie nak tak? Ellie seronok tak? Orang lain tengok ke apa? Orang kata apa? Hubungan Ellie rosak. Ellie seronok tengok? Memanglah bagi Ellie, kalau Ellie tak seronok. Tapi kalau Ellie tengok diorang seronok sangat. Sedap hati memandang.